ambil daun untuk manja bersalin. Ni saya ambil daun ganda rusa, limau purut, daun mulberry, pokok bunga telang. Kita ambil daun dengan bunga dia sekali, daun bunga kantan, daun lengkuas ni yang masih elok. Kita ambil daun pandan. Okay, ni untuk bawang ni dia. Okay, daun inai untuk kita buat mandian bersalin dan juga untuk mandian baby yang masalah kuning. Okay, ni daun yang kita petik tadi dah dicuci bersih. Saya masukkan dalam periuk dan saya masukkan air lebih kurang 1 inci daripada paras periuk ni. Saya letakkan air. Kemudian di atas kita akan masukkan bunga. Okey. Bunga ni pilihan lah. Bunga tu pilihan. Tak semestinya boleh letak bunga. Apa-apa yang boleh mengeluarkan bau, contohnya macam daun limau purut, so boleh letakkan. Okey, yang atas ni kita lapis dengan daun lengkuas ataupun daun yang lebar, yang besar, supaya dia bila dia menggelegak nanti dia tak keluar daripada periuk ni air dia. So kita tutup atas ni, bahagian atas seperti ni. Okey, dah boleh masak. Atas dapur kita gunakan api yang sederhana sampai dia keluar bau dan kita boleh tutup dan kita boleh guna untuk buat mandian bersalin ataupun untuk rendaman kaki. Ini kita punya daun ni dah menggelegak dan dia punya warna pun dah warna coklat ni. So kita tutup api dan kita dah boleh guna untuk buat rendaman kaki ataupun untuk mandi. Untuk orang yang lepas bersalin ataupun orang biasa pun boleh guna air ni untuk keluarkan angin dalam badan dan sebagainya. Okey, air daripada daun ni kita dah masukkan dalam baldi seperti ini dan kemudian kita tambah lagi air panas untuk dia lebih banyak sebelum kita buat rendaman kaki. Air ni perlu jangan terlalu sejuk, seeloknya lebih panas lebih baiklah. At least dapat masuk kaki, okey lah. Okay, ni kita akan masukkan kaki dekat dalam baldi ni untuk buat renawan kaki. Kalau untuk buat mandi, so kita cedok lah. Cedok pakai cawan tu, kita buat mandi satu badan. Mula dari kaki, kita jirus semua sampai ke bahu. Kecuali kepala, kita pakai air sejuk. Okay, kalau macam dekat muka, kita boleh ambil air ni dan sapu juga dekat muka. Okay.